Assalamualaikum anak-anak. Hai, apa khabar? Cikgu doakan semoga anak-anak berada dalam keadaan sehat dan selamat. Hari ini hari Rabu, 1 September 2021. Semalam negara kita menyambut Hari Kemerdekaan. Jadi, di kesempatan ini, cikgu ingin mengucapkan selamat Hari Kemerdekaan yang ke-64 kepada anak-anak semua. Merdeka! Hari ini, kita akan belajar mata pelajaran Bahasa Melayu bersama dengan Cikgu Su. Jom kita buka buku teks Bahasa Melayu pada muka surat 34 dan 35. Okey, cikgu bacakan arahannya ya. Sebutkan suku kata KV dan KVKV. Okey, cikgu bacakan. LA la, biubu, labu. La bu. LA la keyuku. La ku. La ku. LA la la. LA la li. La la li. La li. Kita ulang balik. La bu. La ku. La la li. Okey, seterusnya L A la la. L A la bi u bu. La bu. La la bu. L A la la. L A la k u ku. Laku. La laku. LA la la. LA la li. Li. La li. La la li. La la bu. La laku. La la li. Seterusnya biu bu bu. Li li ku ku. Li ku. Li ku. La la la. Li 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 li. Bu li ku. La li li. Okay, seterusnya li li li. Li li ku ku. Li ku. Li li ku. Li li li. Li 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 li. Li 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 ku li li li. Pada muka surat 35. Mari membaca. Okey, ikut cikgu ya. K I K L A la kila. A A D A da ada. D A da D U du dadu. Kila ada dadu. K I K L A la kila. A A D A da ada. G U gu L I li guli. Kila ada guli. K I K L A la kila.
Juju Jiega juga. Ea Dieda ada. Jiugu Elela gula. Jiugu Elela gula. Kila juga ada gula gula. Kita ulang balik. Kila ada dadu. Kila ada guli. Kila juga ada gula gula. Elaili elaili lili. Ea dieda ada. Siaici elaili cili. Lili ada cili. Elaili elaili lili. Jeyuju jiega juga. Ea dieda ada. Siaici keyuku ciku. Lili juga ada ciku. Siaici elaili cili. Di e en dan. Siaici keyuku ciku. Ea dieda ada. Bib jig biji. Cili dan ciku ada biji. Kita ulang balik. Lili ada cili. Lili juga ada ciku. Cili dan ciku ada biji. Seterusnya. Keaiki keaiki kiki. Eliulu keeka luka. Biyubu keyuku buku. Elela elaili lali. Kiki luka buku lali. Keaiki keaiki kiki. Jeyuju jiega juga. Eliulu keeka luka. Keyuku keyuku kuku. Keeka keaiki kaki. Kiki juga luka kuku kaki. Bieba bieba baba. Bieba elutilut balut. Eliulu keeka luka. Keaiki keaiki kiki. Baba balut luka kiki. Okay, cukup baca seterusnya ya semuanya. Kila ada dadu. Kila ada guli. Kila juga ada gula gula. Lili ada cili. Lili juga ada ciku. Cili dan ciku ada biji.
Kiki luka buku lali. Kiki juga luka kuku kaki. Baba balut luka Kiki. Alhamdulillah, sampai di sini saja pembelajaran kita untuk minggu ini. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.